جاهز. أريني صحيح دينا ميدان صلاة جمعة دي مدينة الحمد لله. ما شاء الله كذا الأمة إسلام رمي ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. Hari ini khutbah memang sangat sedap. Khutbah mengenai hari akhirat dan bagaimana Allah Subhanahu wa Taala akan ubah yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardu. Bagaimana Allah Subhanahu wa Taala ubah bumi akan jadi bumi lain. Jaga kan? Oh. ما شاء الله. رمضان يوم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله. saya tak ada TikTok tapi orang masukkan. Jadi tengok video you dekat TikTok. Oh, mungkin ada orang masuk. Betul tak dah? Ya, betul. Berapa hari kat sini? Ha? Berapa hari kat sini? Ahad ni gerak pergi Mekah. Oh, hari Ahad ni pergi Mekah ni? Ha. InsyaAllah, muka rasa kita sini insyaAllah. Seronok khutbah ni sedap ni. Ya, ramai orang, masyaAllah. Macam mana pada mahsyar lagi ramai manusia? Lagi ramai manusia. Di permulaan. Permulaan. Subhanallah. Nama apa nama? Amal. Tak nama apa? Amal. Bismillah. Masya-Allah, masya-Allah. Ramai manusia sungguh. Masya-Allah. Kalau hari akhirat lagi ramai ya. Subhanallah. Dengar tak khutbah tadi, faham tak? Hai, sedap khutbah tadi, banyak pasal hari akhirat. Bagaimana manusia akan dipanjiri dengan peluh mereka sendiri. Allahu akbar. Dan bagaimana Allah Subhanahu wa Taala akan ubah bumi. Bagaimana bumi jadi rata macam sekeping roti. You memang original from Arab lah. Saya memang Arab. Oh, Arab. Hmm, saya Arab Syria. Tapi still Malaysia. Saya tu Malaysia. Dah jadi jiwa Malaysia dah. Oh, dah jadi Malaysia. Ya dah. Masya-Allah, masya-Allah. Barakallahu fi ramadan. Awal Ramadan eh? Ha? Eh, nama apa? Amar. Amar. Masya-Allah, Amar. Masya-Allah. Masya-Allah. Jadi hari Ahad maksudnya baru sampai juga dah 3 hari. Alhamdulillah. Kita jumpa lagi. Insya-Allah Syekh Amar. Assalamualaikum. Masih banyak. Masya-Allah. Abang tengok ni. Ramai manusia masya-Allah ni. Eh? Oh, ni tak boleh. Tutup sini. Alhamdulillah, baru selesai solat Jumaat. Dan dalam khutbah tadi, masya-Allah imam menyebut mengenai firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma qadarullah haqqo qadrihi wal ardu jami'an qabdathu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminih." Subhanahu wa taala, amma yushrikun, bagaimana Allah Subhanahu wa taala dia akan pegang tangan, pegang bumi. Allah Subhanahu wa Taala akan pegang bumi dan langit di genggaman Allah Subhanahu wa Taala. Dan bagaimana Allah Subhanahu wa Taala, oh masyaallah, ah, jumpa geng kita. Best khutbah tadi, best. Allah, saya suka sangat. Oh, sikit lagi. Banyak hadis masyaallah, hadis pasal hari akhirat, hari kiamat. Dan bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila cari syafaat untuk umat dia, semua Nabi lain takut. Rasulullah SAW, dan dia antara adalah Nabi yang pertama yang ketuk pintu syurga. Penjaga pintu syurga kata, aku diarah supaya tak akan buka pintu syurga kecuali untuk engkau wahai Muhammad. Allahu Akbar. Memang khutbah tadi sangat best, penuh dengan hadis-hadis sahih. Tak pasti.
شاء الله ما شومي ما طب ما شاء الله تعدي طلع من لا ما شاء الله شومي اخلاق ما شاء الله لا انسوا تعدي طلع من لا تعدي ما شاء الله ما شاء الله قولي سبع جوتا لا قولي لا tapi kita kagumlah masya-Allah kerja Arab Saudi boleh buat kerja gini bagi ruang kepada juta umat Islam. Oh masya-Allah tengok user bang boleh boleh hotel balik hotel kejap ah jumpa anak makanlah eh ada lagi tapi kita insya-Allah sediakan makanan dekat hotel. Saya bawa dia orang tadi sebelum Jumaat makan kejap. Oh dia makan dah. Sebelum Jumaat aku sebelah. Saya masuk awal tadi tapi alhamdulillah dapatlah peluang kat atap lah. Oh, saya masuk. Tapi sejuk atas sejuk. Oh sejuk ya Allah. Menggigil, menggigil. Kena pakai tepal lagi. Kena pakai baju tepal lagi. InsyaAllah nak pergi kat sana. Eh? Nak pergi sana juga? Ha, jom, jom. Boleh. Boleh, boleh. Eh, ada mentiak. Oh, sis. Tapi kali pertama saya dengar hadis yang Rasulullah SAW akan ketuk pintu syurga. Kali pertama saya dengar yaqra'u bab al-jannah wa yaqulu sayaqulu malak khazinuha penjaga. Hadis sahih Bukhari Muslim. Naam, hadis sahih. Muttafaqun alaih kan disebut selalu muttafaqun alaih. Oh sedap khutbah dia. Tapi keadaan yang paling ngeri bila manusia dah tak tahan. Manusia letih. Oh kita nak melawan arus sikit. Boleh mana? Oh lagi baik pergi depan. Ya betul-betul. Betul. Oh maksudnya ada orang sebenarnya dekat luar. Oh dia buat laluan. Abang pegang bapa eh boleh? Pegang bapa sini. Okey. Bagus dia tak tinggal saya. Bidak okey tak khutbah faham tak? Malu. Malu dia. Tak suka. Dia tak suka publicity. Kita dengar hadis Rasulullah SAW. Ya'ti Rasulullah bab al-jannah fayaqra'u babaha fayaqulu lahu khazinuha laqad umirtu an la aftaha li ahadin qablak. Penjaga pintu syurga ni dikata aku diperintah jangan aku buka pintu untuk orang sebelummu. Allah. Masya-Allah. Subhanallah. Dia bila duduk Madinah ni dia ada kelebihan tak tahulah. Rasanya Makkah lagi ramai. Oh Makkah. Kita ada insya-Allah satu lagi Jumaat di Makkah. InsyaAllah. Oh. Dia nak gerak. Situ. Ah, boleh boleh. Betul. InsyaAllah ikhwan. Susah. Betul. Bagus. Bagus cara ni. Boleh. InsyaAllah. Teman-teman kalau nak pergi umrah ni doa banyak kepada Allah. Minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala supaya mudahkan. Sungguh pun kita minta dengan Allah memang Allah akan mudahkan. Kita pergi jumpa mama. Insya-Allah. Mudah-mudahan sahabat semua dapat pergi umrah sekali insya-Allah. Allahumma yassir. Allahumma yassir lana ya Allah. Baik sahabat insya-Allah saya pergi dulu. Salam Jumaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.